to my channel and don't forget to subscribe my channel and push button bell to get notification for my new videos. Please leave your comments below with love. Thank you. Assalamualaikum dan salam sejahtera buat semua adik-adik cikgu yang sedang menonton video Cikgu Nur no TV. Okey, hari ini cikgu nak share sedikit tips dan tricks kertas 3 bahagian 1. Okey, so tips and tricks ni ada dua bahagian. Kita tengok dulu yang bahagian 1 ni. Okey, untuk pengetahuan adik-adik, tips and tricks ni bukan berfokus kepada soalan-soalan pada tahun-tahun tertentu, tetapi ianya boleh digunakan untuk mana-mana soalan dalam kertas 3. Okey, jom kita mula. Okey adik-adik, sebelum kita tengok apa tips dan tricks yang cikgu nak sharekan, ini adalah soft reminder untuk semua murid-murid tingkatan 5 yang mengambil subjek perniagaan pada tahun ini supaya menyiapkan kertas 3 atau kerja kursus perniagaan anda kerana tarikh akhir untuk menghantar mengemaskini dan menyiapkan kerja kursus anda adalah pada 31 Oktober 2020. So, kira-kira ada dalam dua minggu lagi mungkin. Okay? Okey. Alright. Yang pertama, okay, apa yang adik-adik ni perlu sediakan sebelum tibanya tarikh 31 Oktober 2020 ini. Okey, ini adalah tiga perkara yang adik-adik perlu tahu. Yang pertama adalah buku draft. Okey, cikgu percaya adik-adik semua memang ada buat draft untuk rancangan perniagaan masing-masing. Okey, buku draft itu yang mana satu ya? Okey, buku draft itu adalah uh, draft bagi rancangan perniagaan yang adik-adik tulis tangan tu, yang tulis tangan tu. Dan disemak oleh pentaksis sekolah, iaitu guru perniagaan adik-adik. Baik, yang kedua adalah cetak tugasan terakhir. Okay. sebelum 31 Oktober 2020, adik-adik perlu mencetak tugasan akhir, iaitu rancangan perniagaan lengkap yang telah adik-adik siapkan. Dan adik-adik juga perlu membuat pembentangan di hadapan sesekolah, sekolah iaitu guru-guru perniagaan adik-adik pembentangan tu kalau kita membentang perlulah secara profesional seperti mana seorang usahawan membentangkan perniagaannya okey okey so tips dan tricks yang pertama format tulisan yang ni selalu juga student confuse nak buat tulisan apa ya, saiz apa. Ha, okay. Dan kemudian jenis milikan perniagaan. Tak tahu macam mana nak pilih. Okay. Kita ni nak buat perniagaan apa? Nak buat milikan tunggal ke, perkongsian ke? Adik-adik, senang je. Ini jawapan dia. Bergantung kepada soalan. Aduh, apalah cikgu ni kan bagi tips and tricks macam ni. Ha? Tapi walaupun kita nampak benda ni simple, okay, ramai juga student yang terlepas pandang, yang tak tengok soalan, yang tak baca betul-betul soalan tu. Adik-adik semua, kalau adik-adik semua tengok dalam soalan yang diberikan, dah dinyatakan jenis tulisannya apa. Okay. Saiz tulisannya apa. Okay. Sama juga dengan milikan uh, perniagaan. Dalam soalan tu dah jelas-jelas dia bagi tahu Projek yang adik-adik perlu buat ni jenis milikan perniagaan apa? Okey, jadi kenapa nak pening-pening? Ikut sahaja kehendak soalan. Yang seterusnya modal pembiayaan. Nah, yang ni pun ramai juga student keliru. Cikgu, cikgu, kita ni nak pinjam berapa banyak, cikgu? boleh ke kita pinjam lima ratus ribu ataupun boleh ke kita pinjam satu juta Hei, kalau cikgu student cikgu yang tanya tu awak nak meniaga karipap awak nak pinjam satu juta karipap apa nak meniaga <laughs> ok alright so modal pembiayaan berapa yang kita nak pinjam dari mana dari siapa kita nak pinjam Okay. jom kita tengok Okey, yang pertama kita boleh meminjam dengan agensi kerajaan. Agensi kerajaan ni macam apa? MARA, okay, TEKUN, apa lagi? Hmm PUNB. Okey, itu adalah aa, antara agensi kerajaan yang menawarkan modal pembiayaan kepada usahawan. Okey, yang kedua adalah institusi kewangan. Ha, bank banklah. Okey, bank, bank, bank. Ha. Uh, CIMB, Agrobank, Maybank, Bank Islam, Bank Koperasi. Okey, itu semua adalah institusi kewangan yang anda boleh gunakan bagi mendapatkan modal pembiayaan. Okey. Apa pangkah ni ya? Eh? Sana sikit, sana sana sikit, sini sikit. Okey, apa maksud dia ni? Okey. Kalau ini untuk, ini cikgu bercakap ni bukan dalam perniagaan sebenar, tapi cikgu bercakap ni dalam kertas tiga kita ni. Okay, kertas tiga kita ni, pilih salah satu. Kalau anda pilih agensi kerajaan, agensi kerajaan je lah. Kalau modal 1000 pinjam je lah 100000 tu dekat agensi kerajaan. Ataupun anda pilih institusi kewangan. Ha, guna je lah 100000 tu pinjam dengan institusi kewangan. Jangan... Uh, sini RM50,000, sini RM50,000. Tak boleh. Okey? Pilih salah satu sahaja. Okay. Dan modal yang anda boleh uh, minta di antara RM50,000 sehingga RM200,000. Okey janganlah kurang daripada RM50,000 dan janganlah lebih daripada RM200,000. Sebab kebanyakan soalan yang keluar tu relevan untuk modal pembiayaannya adalah di antara RM50,000 hingga RM200,000. Kalau buat kurang sangat, nampak sangat menipu dia. dia untung besar gila kan? Uh, nah, kalau lebih sangat, sampai satu juta, kita akan menanggung kerugian. Uh, nah, jadi, nak selamat, pilihlah modal pembiayaan di antara amount ini. Okey adik-adik, seterusnya kita tengok nama perniagaan. Nama perniagaan ni pun kalau cikgu katalah student-student cikgu lah rasanya seminggu nak fikir nama perniagaan tu. Okey, senang saja nak pilih nama perniagaan. Kita dah tahu kita nak berniaga apa. Kita carilah nama perniagaan yang relate dengan perniagaan kita. Okey. Kemudian ada dua perkara yang perlu kita ambil maklum. Okey, nama perniagaan. Biasalah kita ni kan nak buat nama perniagaan tu nak nampak gah, nampak best, nampak hebat. Okey, kita nak letak nama orang putih. Boleh ke kita nak letak nama orang putih nama dalam bahasa Inggeris perniagaan kita ni? Okey. Sekali lagi cikgu ingatkan apa sahaja yang cikgu cakap ni adalah berfokus kepada kerja kursus perniagaan. Bukan dalam realiti sebenar. Okey. So, dalam kerja kursus perniagaan, nama perniagaan tu boleh ditulis dalam bahasa Inggeris. Boleh, tapi perlu ada unsur Malaysia. Okey, kalau tak ada unsur Malaysia tu boleh menyebabkan markah anda akan ditolak. Okey? Alright, seterusnya adalah carta organisasi. Ha, carta organisasi tu apa yang carta pokok tu? Eh, carta pokok. Ha, betul lah. Okay. Uh, Hierarki tu. Okey. Ha, ini carta organisasi. So uh, kalau sebenarnya ini yang ini cikgu fokus kepada kalau soalan tu seperti um, food truck. Okey. Jangan kurang daripada dua, jangan lebih daripada empat. Sebab kalau perniagaan food truck ni memang orang kata kalau sampai sepuluh orang uh, mengarutlah. Betul tak? Okey. So kalau uh, peniagaan kita tu adalah peniagaan kedai ke okay, kedai roti ke kedai gunting rambut ke bolehlah kita nak uh, sehingga 10 orang pun tak ada tak ada masalah dan pastikan uh, CEO tu okey owner pengurus tu adalah kita kita sendiri. Okey jangan letak uh, Pak Long kita pula pengurus. Okey ini peniagaan kita kitalah yang sebagai pengurusnya. Okey. Ah, ha, dan follow saja soalan. Kalau tengok dalam soalan tu pun dah ada apa uh, suggestion, okay? Um, suggestion berapa orang pekerja yang sesuai untuk setiap perniagaan yang kita yang kita buat, okay? Alright. Okay, untuk pekerja pula, okay, kalau kita nak cakap tentang KWSP, kita nak ikut kadar mana? Kalau macam Sebelum-sebelum uh, ni tak ada masalah, okay? Sebab KWSP macam itulah, rate dia. Tapi kita ikutlah apa sahaja kadar yang diubah oleh kerajaan. Tapi untuk tahun ni dia diubah bukan kerana uh, apa perubahan yang memang dirancang. Tapi macam tahun ni perubahan yang disebabkan oleh MCO, uh, PKP. Okey, yang disebabkan oleh COVID-19 ni, mungkin dia adalah bersifat sementara. Jadi, untuk memudahkan kita buat uh, kerja kursus kita, kita gunalah kadar yang sebelum PKP. Uh, kadar yang sebelum PKP. Uh, kita guna yang tu. Alright? No part-time worker. Okay, pastikan pekerja anda semua adalah pekerja full-time pekerja sepenuh masa. Okay kenapa cikgu kata jangan letak pekerja separuh masa? Sebab peserta, pekerja separuh masa tidak layak untuk mendapat KWSP. Okay tidak layak untuk mendapat KWSP. Tetapi dalam kerja kursus kita mesti ada KWSP. So, janganlah letak ni part temu ke. Letaklah semuanya full time worker. Dan yang ketiga, macam cikgu cakap tadi, bilangan pekerja tu bergantung ikut kesesuaian, ikut jenis perniagaan kita. Ha, janganlah ramai sangat eh. Ha, janganlah pula sikit sangat, ikut kesesuaian. Alright. Seterusnya, kita tengok kepada utiliti perniagaan. So, kita kena ada lesen PBT, lesen penguat kuasa uh, penguat kuasa uh, pihak berkuasa tempatan. Uh, Okey, pening ni. Okey, lesen-lesen lain. Kalau kita berniaga makan, kita perlu ada kursus pengendalian makanan. Dan of course, kita kena ada SSM. Okey, SSM. Sebab barulah legal lah kita punya syarikat kita. Nanti kita tengok contoh-contoh lesen-lesen -contoh, uh, semua ni. Okey. Okey, so ini adalah contoh lesen pihak berkuasa tempatan PBT. Okey, nak diingatkan. Cikgu nak ingatkan kepada adik-adik. Okey, uh, dalam RP kita, kita ada kena tuliskan alamat perniagaan kita, betul? Okey, kalau alamat perniagaan kita di Subang Jaya, lesen PBT-nya carilah. Contoh lesen PBT, Subang Jaya, Majlis Pemandaran Subang Jaya. Okey, janganlah pergi ambil yang Majlis pem, uh, MPPJ pula. Jaya. Janganlah ambil pula yang eh apa di BKL pula. Okey? Uh, ataupun MPKJ, carilah yang di bawah uh, apa PBT untuk alamat kita. Okey? Ha, uh, jangan salah. Ini pun ramai juga yang yang suka-suka uh, je asalkan ni, ni lesen, okeylah. Ah uh, kena tengok okey, majlis pembandaran yang mana uh, alamat kita tu. Alright? Okey, seterusnya yang ini adalah contoh sijil SSM. Okey, contoh sijil SSM. Okey, untuk pengetahuan adik-adik, okey, nombor pendaftaran SSM uh, sekarang dah berubah. Okey, dah berubah. Dia dia agak panjang sedikit. Okey, dia punya nombor bermula dengan tahun. Tahun. Contoh kalau 2020, uh, dia akan mula 2020. 20. Selepas tu a uh, kod uh, kod perniagaan kalau macam peniaga tempatan tak selalunya cikgu 03. Jadi kalau adik-adik nak buat kita reka je kan nombor pendaftaran perniagaan ni untuk kerja kursus tapi yang di depan tu eh uh, enam nombor pertama tu kena betul. 202003. Ah uh, yang belakang tu tak apa dah. Okey nanti check check balik check dengan guru adik-adik. Okey uh, format nombor pendaftaran SSM yang baru uh, dan pastikan uh, follow format yang terbaru. Okey. Baik ini adalah contoh sijil kursus pengendalian makanan. Okey sekiranya kita ni berniaga makanan. Okey kita kena ada pergi kursus pengendalian makanan ni. So ini adalah salah satu contoh uh, sijil. Okey sijil ni uh, boleh google je. Boleh google sahaja dan edit lah sikit kan. Edit uh, nak letak nama kita kan. Uh, ni nama Muhammad Sofian bin Karturi ni tukarlah nama. Uh, Safuan bin Sufian pula ah uh, nama kitalah. Okey. Ini adalah contoh kad suntikan typhoid. Suntikan typhoid ni wajib diambil oleh semua uh, owner dan pekerja yang mengendalikan makanan. Nah, dulu dia bagi sijil, sekarang dia dah guna kad ni, kad suntikan ni. Okey. So uh, tips and tricks yang cikgu cadangkan, okey ambil lah dekat Google gambar uh, kad ni. Okey, contoh ni pun cikgu ambil kat Google juga. Okey, ambil uh, apa? gambar ni crop lah. Letaklah gambar adik sendiri. Kemudian nama ni letaklah nama kita. Okey, kad pengenalan ni letaklah kad pengenalan. Okey? Alright. Uh, sebelum tu, uh, tentang kad pengenalan tu, kad pengenalan, uh, kita buat ke uh, So kita uh, ada-ada semua umur 17 tahun kan 17 tahun uh, Kad pengenalan dekat cover page tu letak Letak betul-betul kita punya kad pengenalan kita lah okay? Yang dengan angka giliran SPM dan sebagainya tu Cuma yang dekat dalam tu Dalam RP kita tu Kita ikut logik sikit lah Takkan umur 17 tahun nak buka syarikat dah kan Okey, buatlah umur kita 30 tahun ke 27 tahun ke. Okey, mereka uh, reka je lah uh, nombor IC tu. Cuma, uh, yang ni kena tahu juga. IC hujung-hujung huruf uh, nombor ganjil kan uh, IC kita kan uh, 97010 apa-apa semua tu yang nombor hujung sekali uh, dia menunjukkan jantina kalau lelaki hujung sekali tu mesti nombor ganjil kalau perempuan hujung sekali mesti nombor uh, genap okey Lelaki nombor ganjil, perempuan nombor genap. Ha, jangan salah pula. Ha, kalau salah tu siapa? Ha, atau faham, -faham je lah kan? Ha, okay? Alright. Okay, ini adalah susunan RP. Susunan rancangan perniagaan untuk uh, kerja kursus kertas 3 perniagaan SPM. Ya. Okay, yang pertama adalah muka hadapan tugasan. Muka hadapan tugasan ni kita ada yang format yang untuk lembaga perperiksaan punya. Okey, so guna yang itulah Guru-guru uh, perniagaan adik-adik semua akan akan bagilah format tu ya. Eh. Okey, kemudian ada pengakuan calon. Kecartagan. Cartagan, cartagan, ini adalah uh, proses kerja Eh. Proses kerja. Okey, borang senarai SEMA. Ini daripada guru. Uh, yang mem, yang start yang adik-adik yang memang kena buat tu adalah uh, ringkasan eksekutif, pengenalan, latar belakang perniagaan, latar belakang pemilik, rancangan pentadbiran atau organisasi, rancangan operasi, rancangan pemasaran, rancangan keuangan dan kesimpulan. Kemudian ada lampiran lah. Okey, lampiran di bawah. Okey, um, so ini adalah susunan uh, RP adik-adik tu ikutlah susunan ini. Susunan ini eh. Ikutlah susunan ini satu persatu. Okey, so cikgu rasa Uh, itu sahaja tips and tricks untuk video kali ini. Uh, next video tips and tricks bahagian yang dua. yang kedua cikgu akan terangkan satu persatu cara bagaimana kita nak tulis singkasan eksekutif, bagaimana kita nak tulis pengenalan dan yang seterusnya ni. Okey? Alright, so cikgu harap dengan video ni dapat memberi manfaat kepada adik-adik semua dan dapat memberi sedikit idea untuk menghasilkan kertas kertas 3 atau kerja kursus perniagaan dengan lebih baik. Okey, cikgu ucapkan selamat maju jaya. Assalamualaikum. Bye.